Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil amin. Nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Sifat yang ketiga iaitu as-sidq ma'allah. Keutamaan as-sidq, keutamaan sifat as-sidq. Imam Al-Ghazali rahimahullah berkata, Allah Subhanahu wa taala berfirman, rijalun sadaqu ma ahadullah. Orang-orang yang menepati apa yang telah mereka janjikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Rijalun sadaqu makna benar. Benar janji mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang mereka lafazkan, apa yang mereka ucapkan, yang mereka ikrarkan, maka begitulah yang mereka laksanakan. Nabi SAW bersabda, Inna sidqa yahdi ilal bir wal bir yahdi ilal jannah, ila akhir hadis. Sesungguhnya benar atau jujur itu membawa kepada kebajikan, dan kebajikan membawa kepada syurga. Jadi orang yang sentiasa jujur, benar, kejujuran itu akan membawa dia kepada melakukan albir, kebaikan. Dan orang yang sentiasa melakukan kebaikan, maka dia akan masuk syurga. Dan sesungguhnya seseorang berkata jujur sehingga ditulis di sisi Allah sebagai orang yang sangat jujur, siddiq. Jadi apabila dia senantiasa menjaga kejujuran, bercakap benar, bertindak tanduk pun benar, akhirnya ditulis di sisi Allah sebagai as-siddiq, orang yang sentiasa dalam kebenaran. Dan sesungguhnya kedustaan, pembohongan membawa kepada kemaksiatan, dan kemaksiatan membawa kepada neraka. Dan sesungguhnya seseorang itu berlaku dusta, mana sentiasa dia cakap dusta, buat perkara yang bohong, sehingga akhirnya ditulis di sisi Allah sebagai pendusta. Bukhari dan Muslim. Hadis ini hadis yang kuat, yang tercatat dalam Sahih Al-Bukhari dan juga Sahih Muslim. Cukuplah sebagai bukti keutamaan sifat siddiq bahawa kata siddiq merupakan pecahan darinya. Ya, siddiq pecahan daripada mana di antara martabat yang Allah Subhanahu wa taala letakkan, martabat tinggi bagi manusia ini, iaitu selepas para nabi, iaitu as-siddiqin. Jadi kata dia cukup sebagai bukti keutamaan sifat siddiq ini apabila martabat as-siddiq itu datang daripada as-sidq. Dan bahawa Allah mensifati para nabi dengan kata ini dalam konteks pujian. Jadi ada martabat as-siddiq di bawah martabat para nabi, iaitu sebagaimana Allah Ta'ala menyebut dalam surah An-Nisa, wa may yuti'illahu war-rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Barang siapa yang mentaati Allah dan Rasul, maka mereka itu akan bersama di akhirat dengan orang-orang yang dilimpahi nikmat ke atas mereka oleh Allah. Siapa mereka itu? Minan nabiyyin, yang terdiri daripada para nabi, was-siddiqin, orang-orang yang as-siddiq, orang-orang yang benar, sentiasa benar, wasyuhada, dan orang-orang yang mati syahid, wassalihin, dan juga orang-orang salih. Wa hasuna ulaika rafiqa, dan alangkah baiknya
Alangkah indahnya mereka-mereka itu menjadi teman kamu. Jadi umum Allah Ta'ala sebut begitu. Kemuliaan di antara martabat yang tinggi di sisi Allah adalah As-Siddiq. Dan martabat itu datang daripada sifat As-Siddiq. Dan tidak cukup dengan sekadar itu, Allah juga mensifatkan para nabinya dengan sifat As-Siddiq. Di antaranya dalam surah Maryam ayat 41, Allah Ta'ala menyebutkan وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. Ceritakanlah ya Muhammad kisah Ibrahim dalam Alkitab, yakni Al-Quran ini, di mana sesungguhnya ia, yakni Ibrahim itu adalah seorang yang sangat siddiqan, diberi gelaran siddiq, yang sangat benar. Di sini terjemahkan seorang yang sangat membenarkan lagi seorang Nabi. Jadi dia benar dalam kata-kata dan juga dia membenarkan wahyu yang disampaikan Allah kepada dia. Kemudian dalam ayat berikutnya Allah berfirman tentang Nabi Ismail pun sama juga. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا. Dan ceritalah wahai Muhammad kepada mereka kisah Ismail yang terdapat dalam Al-Quran. Sesungguhnya dia adalah seorang yang benar janjinya. Shadiqul wa'd. Yang benar janjinya, sama ada janji dengan Allah ataupun janji dengan sesama manusia. Dan dia adalah seorang Rasul dan juga Nabi. Itu dalam ayat 54. Kemudian Allah Ta'ala sebut juga tentang Nabi Idris AS. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. Dan ceritalah ya Muhammad kepada mereka kisah Idris yang tersebut dalam Al-Quran. Sesungguhnya dia adalah seorang yang sangat siddiqan Nabi, sangat benar, sangat membenarkan, dan seorang Nabi. Itu ayat 50-56. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, 4 hal siapa yang berada padanya maka ia beruntung. Arba'un man kunna fihi faqad rabiha. Ada 4 ciri, 4 sifat. Barang siapa yang 4 sifat ini ada pada diri dia, maka dia akan beruntung. As-sidq wal haya'u wa husnul khuluq wa syukr. Iaitu sidq, sifat benar, malu, baik akhlak dan juga syukur. 4. Kemudian Bashar bin Al-Haris, Bishr bin Al-Haris, dia berkata, siapa yang berlaku sidq kepada Allah, maka akan merasa sumpek dengan manusia. Dalam bahasa Arabnya dia kata, man amalallaha bisidq. Barang siapa yang bermuamalat, bermuamalat dengan Allah, yang menjaga hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala bisidq, dengan benar, dengan jujur, istawhasha minan nas. Dia tidak begitu berkisah dengan manusia. Ya, dia tak begitu berkisah dengan manusia. Maknanya bagi dia yang penting adalah pandangan Allah Subhanahu Wa Taala, bukan pandangan manusia. Abu Abdullah Ar-Ramli berkata, aku pernah bermimpi bertemu Mansur Ad-Dainuri. Lalu aku bertanya kepadanya, apa yang telah diperbuat Allah kepadamu? Dia menjawab, Allah telah mengampuniku, merahmatiku, dan memberiku apa yang tidak pernah aku angan-angankan. Aku bertanya lagi, apakah hal terbaik yang dipersembahkan seorang hamba kepada Allah? Dia menjawab, sikap siddiq. As-siddiq. Ya, makna benar.
Jadi kita mempersembahkan sesuatu kepada Allah dengan jujur, dengan benar. Tidak buat dengan ikhlas. Bukan zahir saja nampak lillahi ta'ala, tapi batin itu ada niat yang tersembunyi. Sedangkan hal terburuk yang dipersembahkan kepada Allah adalah pembohongan, kedustaan. Abu Sulaiman berkata, jadikanlah siddiq sebagai kenderaanmu, kebenaran sebagai pedangmu, dan Allah sebagai puncak pencarianmu. Ya, kenderaan, maknanya kita jadikan kenderaan kita menuju keridaan Allah, iaitu dengan kita sentiasa benar, jujur, tidak menipu. Dan jadikan kebenaran sebagai pedang. Waqala Abu Sulaiman ij'al sidq matiyatuka. Ya. Wal haqqu sayfuka. Wallahu ta'ala ghayatu talabatik. Jadi jadikanlah benar itu sebagai hadiah kamu. Matiyatuka. Jadikanlah benar itu sebagai, sini dia terjemah, jadikanlah benar itu sebagai kenderaan. Betul lah terjemahan dia tu lah. Tepatnya. Matiyah, jamak dia mataya, adabah allati tarkab. Jadi kalah benar itu sebagai kenderaanmu. Kenderaanmu dalam menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jadikanlah kebenaran itu sebagai pedangmu. Senjata kamu. Al-Haq. Senjata dalam berdepan dengan kehidupan ni, jadikanlah aset bernilai kita itu adalah kebenaran. Sentiasa mencari kebenaran dan menolak kebatilan. Dan kata dia lagi, dan jadikanlah Allah sebagai puncak pencarianmu. Ghayah. Seorang berkata kepada seorang bijak bestari, aku belum pernah melihat seorang siddiq. Dia belum pernah melihat seorang yang benar. Orang bijak bestari itu berkata kepadanya, seandainya kamu seorang yang benar, yang siddiq, saya kamu akan mengetahui orang-orang yang siddiq. Jadi hanya saja dalam jiwa kita itu ada sifat benar, ya, maka kita akan kenal lah, ya, dalam kehidupan kita ni siapa yang benar, siapa yang cakap lain, buat lain. Ya, dalam hati lain, di luaran lain. Dari Muhammad bin Ali Al-Kinani, dia berkata, kami mendapati agama Allah dibangun atas 3 landasan. Di atas kebenaran, al-haq, kemudian di atas siddiq, ya, kejujuran ataupun, jadi kita kena beza di antara al-haq, kerana dalam bahasa kita ni bila diterjemahkan itu kadang-kadang itu sama, tapi kontennya sebenarnya tidak sama. Kebenaran diterjemah pada al-haq. Al-haq ini lebih kepada i'tiqad kita. Apakah i'tiqad kita itu menepati sebagaimana Al-Quran, sebagaimana wahyu, Quran dan hadis, dan juga amalan kita. Ya, apakah amalan kita itu menepati wahyu? Itu dipanggil al-haq. Lawan al-haq adalah batil. Dan as-sidq pula itu adalah kejujuran. Lawan dia adalah kadhib.
Adakah kita bercakap benar? Adakah kita, penampilan kita itu benar sebagaimana dalam hati, tidak nifak? Dan keadilan. Adil, sama. Tidak menzalimi. Yakni kebenaran menjadi kewajipan anggota badan, al-haq. Jadi kewajipan anggota kita ni, kita pastikan tangan kita buat yang betul. Mata kita melihat yang betul. Mulut kita bercakap yang betul. Itu al-haq. Ini anggota kita. Anggota kita sentiasa buat sebagaimana, menepati sebagaimana Al-Quran dan juga sunnah Nabi SAW. Keadilan menjadi kewajipan hati. Sedangkan sidq menjadi kewajipan akal. Jadi hati kita sentiasa berada dalam, dia panggil keseimbangan. Tidak ifrat, tidak tafrit. Matang dalam berfikir. Dan itu juga akal kita berfikir dengan jujur. Tidak berbuat-buat. Tidak bermuka-muka dan sebagainya. Tentang firman Allah Subhanahu Wa Taala, dan pada hari kiamat kamu akan melihat orang-orang yang berbuat dusta terhadap Allah, mukanya menjadi hitam. Bukankah dalam neraka Jahannam itu ada tempat bagi orang-orang yang menyombong diri? Wa yawmal qiyamah tara alladhina kadzabu 'ala Allahi wujuhum muswaddah. Jadi orang yang mendustakan terhadap Allah, maka di akhirat nanti muka mereka tidak cerah, tidak percaya, sebaliknya muka mereka, wajah mereka hitam. Qala, berkata Imam As-Sawri, Sufyan As-Sawri, apa maksud kata dia orang yang berdusta terhadap Allah? Maksud siapa orang yang berdusta terhadap Allah dan mana wajah mereka juga akan hitam? Iaitu kata mereka, humul ladina da'au mahabbatallah, iaitu orang-orang yang mendakwa mereka kasih kepada Allah, walam yakunu biha sadiqin, tapi tidak jujur. Mana penampilan, percakapan seolah-olah seperti orang yang kasih kepada Allah, tapi sebenarnya hati itu adalah tidak ada pun mahabbatullah, kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebahagian mereka berkata, para ahli fikih dan ulama mensepakati tiga hal yang apabila dipenuhi dengan benar, maka akan menjadi keselamatan. Sebagaimana juga tidak akan sempurna kecuali dengan yang lainnya, iaitu Islam yang bersih dari bid'ah. Ini tiga para ulama dan fikih dan ulama sekaliannya mensepakati tiga hal. Kalau kita berjaya untuk merealisasinya dalam hidup, mencapainya dengan sempurna, maka akan sempurnalah kehidupan kita. Yang pertama, kehidupan kita beragama. Yang pertama, Islam yang bersih dari bid'ah dan hawa nafsu. Itu yang pertama. Mana Islam yang kita anuti itu bersih daripada rekaan-rekaan. Mana tepatlah apa yang kita amalkan itu tepat sebagaimana dikehendaki oleh Allah dan Rasul, dan juga tidak dikongkongi oleh nafsu. Itu yang pertama. Yang kedua, sidq kepada Allah dalam berbagai amal perbuatan. Mana ikhlas. Semua perbuatan yang kita buat itu tidak ada orang kata apa, tidak ada niat yang sebalik. Semuanya lillahi ta'ala. Ikhlas kerana Allah. Benar kerana Allah. Dan yang ketiganya adalah makanan yang baik. Dan kita sentiasa menikmati makanan yang baik. Yang halal. Ditanya kepada Sahal, apakah asas perkara yang sedang kita bincangkan ini, itu perkara agama? Maka dia menjawab, ketakwaan, rasa malu dan juga makanan yang baik, makanan yang halal. Takwa, malu kepada Allah dan juga menjaga makanan. Tentang firman Allah, agar dia menanyakan kepada orang yang benar tentang kebenaran mereka. Liyas'alullahu liyas'alis-sadiqina an sidqihim. Di mana Allah akan bertanya orang-orang yang benar tentang kebenaran mereka. Kata Imam Junaid, iaitu dia akan menanyakan orang-orang yang benar di sisi mereka. Mana sama-sama manusia ini orang yang berpenampilan
dengan penangkilan yang benar, maka Allah akan soal mereka di akhirat tentang kebenaran mereka di sisi Tuhan mereka. Jadi kalau di dunia ni hanya orang saja yang berkata kita ni benar, penampilan kita ni benar, orang itu orang jujur, ikhlas, itu belum terpakai, melainkan di sisi Allah Ta'ala nanti bila dihisap, dia dapati kita ni as-sadiqin, barulah kita tu dianggap sebagai orang yang benar. Ini merupakan perkara yang berada dalam bahaya. Kata dia dalam bahasa Arabnya diguna istilah hadza amrun ala khatar. Inilah satu benda yang sangat bahaya bagi kita. Yang mana risiko. Memang takut di dunia ini kita dianggap orang benar, tapi insya-Allah kita ni dianggap Allah sebagai pendusta. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam bacaan yang berikutnya insyaAllah.